Hai, anda ada lemak berlebihan di bahagian pinggang atau di bahagian pinggul? Korang nak tak kelihatan lebih cantik ataupun ramping dalam masa kurang 2 minit? Siapa tak nak kan? Kalau nak, jom kita tengok video ni sampai habis. Pada hari ini, kami ingin memperkenalkan girdle turkey yang dapat menyembunyikan semua lemak-lemak berlebihan anda di bahagian pinggang ataupun bahagian pinggul supaya anda kelihatan lebih cantik dan ramping. Terdapat banyak kelebihan girdle turkey ni. Ha, kelebihan pertama ialah material dia. Okey, material dia ialah nylon dan spandex. 65% nylon dan juga selebihnya ialah spandex. Sangat-sangat best. Nak tahu tak apa kelebihan nylon ni? Nylon ni dapat menyerap peluh kita dan juga ia cepat kering. Jadi, sepanjang hari bila kita pakai girdle turkey ni, kita tak akan rasa melekit, berlengas. Kita akan rasa segar dan sejuk je sepanjang hari. Okey, kelebihan yang kedua. Dia punya waistband. Nampak tak waistband dia ni? Keregangan waistband dia ni memang sangat-sangat bagus. Walaupun dia boleh meregang sampai macam ni sekali, tapi dia masih boleh memberi grip yang kuat untuk membentuk tubuh kita. Tapi, kuat-kuat dia pun, dia takkan meninggalkan sebarang bekas tau dekat tubuh kita. So, anda tak perlu risau. Selain itu, kelebihan yang ketiga ialah dia tidak bergulung dan ini sangat penting ya. Sebab bila kita berlari ke, berdiri ke, duduk ke, dia masih di posisi yang sama dan sedikit sebanyak dapat membantu postur kita juga. Kelebihan seterusnya ialah girdle turkey ini mempunyai spring coil teknologi. Anda tahu ke spring coil teknologi itu apa? Mes ini saya bagi tahu. Selalunya ada dua sahaja tulang sokongan. Tapi girdle turkey ini mempunyai empat tulang sokongan. Nampak tak? Satu di sini, satu di sini, satu di sini dan satu di sini. Disebabkan itulah dia tidak bergulung dan ia akan memberi kelenturan kepada tubuh badan kita. Dan yang paling menarik sekali ialah girdle turkey ini mempunyai butt lifter. Butt lifter direka khas untuk memberi sokongan kepada aset kita. Jadi, tak adalah aset kita nampak jatuh dan flat. Betul tak? Okey, sekarang kita cakap pasal color pula. Buat masa sekarang ni, girdle turkey didatangi dengan satu color sahaja, iaitu skin color. Dan seperti semua tahu, skin color sangat-sangat sesuai untuk digayakan dengan pelbagai warna baju. Betul tak? Dan bukan itu saja, skin color juga memberi slimming effect kepada si pemakan. And last but not least, seperti anda semua lihat, girdle turkey ini tidak mempunyai sebarang hook. Ia sangat-sangat mudah dan cepat untuk disarungkan. So, tak adalah terjadi hal kecemasan di toilet. Menarik kan girdle turkey ini? Saya betul-betul rasa setiap wanita kat luar sana memang patut dapatkan girdle turkey ini. At least ada satu dekat rumah. Sebab seperti saya cakap tadi, memang banyak kelebihan dia. Saya betul-betul berani rekomen girdle turkey ini kepada anda semua.